Kalau bagi korang 500 untuk beli dashcam, korang pilih dashcam yang mana? Dekat sini saya ada dan juga. Hello guys, welcome kepada channel kita. Dashcam sangat penting, right? Tapi korang tahu tak, actually dashcam ada banyak pilihan, lagipun ada banyak feature yang kita boleh buat, kita boleh tengokkan, lagipun kita boleh mainkan. Kalau kita ada satu harga, kita nak beli dashcam yang cukup tahan lama, kita nak pilih yang mana? Jadi sekarang saya ada dua model yang merupakan paling hot selling, paling popular, harga yang tekat, yang daripada brand DDPAI N5 Dual dan juga brand 70MAI A510. Okay guys, antara dua dashcam ni actually bukan sama brand, tapi mereka bagi punya fungsi memang cukup bagus. Actually kan, kalau korang tengok, actually satu ada display, yang ini merupakan 70MAI A510, yang ini tak ada display. Okay, tapi hargalah untuk dua-dua dashcam ini kan memang sangat tekat lah. Kalau untuk N5 Dual, harga starting from 370, untuk yang 70MAI A510, harga start from 409. Jadi sebelum saya jelaskan dua-dua fungsi dashcam ni, mari kita sembang sikit pasal dua brand dashcam yang popular kat Malaysia sekarang ni, 70MAI dan DDPAI. Dua-dua brand ni dari China. Tapi walaupun fungsi lebih kurang sama, ada satu benda yang betul-betul beza adalah bateri yang kat dalam dashcam tu. Jadi korang tengah cari dashcam, jom kita borak sikit pasal perbezaan ni. Kat pasaran dashcam sekarang, banyak yang kita tahu iaitu lithium ion battery dan juga super capacitor. Apabila masa parking ataupun masa memandu, walaupun dashcam tu boleh tahan panas, tapi korang tahu tak, bateri itu actually lagi penting tau. Jadi untuk DDPAI N5 Dual, bateri yang dia pakai adalah super capacitor, manakala untuk 70MAI A510, bateri dia yang pakai adalah lithium ion battery. Actually kalau compare kepada dua bateri tu, yang mereka punya suhu yang boleh tahan panas, actually super capacitor lagi bagus, sebab dia dapat tahan sampai 70°C, manakala untuk lithium ion battery dia hanya sampai 50°C sahaja. Kadang-kadang kalau lithium ion battery overheat, dashcam tersebut akan auto shutdown. Lithium ion battery actually macam kita punya AAA battery, macam smartphone, kalau overheat dia akan kembang, dia akan bocor, lagi teruk akan rosakkan dashcam. Manakala untuk bateri super capacitor N5 Dual yang pakai ni kan tak ada chemical langsung. Yang paling penting, dia boleh tahan panas, dia tahan lasak, lagipun dia punya power kegunaan memang low consumption sahaja. Untuk resolusi, N5 lagi clear, dia bagi 4K. Untuk yang A510 hanya bagi 2.7K sahajalah. Jadi sekarang kita tengok DDPAI dulu. Kita tengok yang tak ada display punya, dia bagi apa fungsi untuk kita, lagipun dia punya feature macam mana baguslah. Ini merupakan model yang paling latest yang daripada DDPAI. Yang DDPAI Dashcam N5 Dual ini, rekod kat depan adalah 4K, kat belakang adalah 1080p Full HD. Jadi sekarang dekat Dashcam N5 Dual punya kamera, dia ada 8 megapiksel. 4K Ultra HD, 140 darjah wide angle. Yang dekat lane kereta dapat rekod up to 3 lane. Dia ada pakai real cube imaging, yang ini daripada DDPAI punya integrate software. Yang gambar-gambar yang hasilkan memang sangat clear, warna pun sangat accurate. Okey, sekarang kita tengok 70MAI A510 yang dia punya resolution adalah 2.7K Sony Starvis, pakai recording HDR. Warna-warna kan, yang to be honest actually dia tak accurate sangat, tapi overall dia punya quality juga sangat sharp. Kalau compare 2.7 dengan 4K, tak berapa beza sangat. Okey, jadi sekarang saya letak side by side bagi korang tengok dulu. Alright, so kita boleh nampak actually kan, yang DDPAI punya gambar, yang warna yang dia dihasilkan actually it's quite accurate. Jadi untuk 70MAI kan, kita boleh nampak dia ada sikit brownish. Okay, tapi 4K tu memang ada beza lah, sebab kalau kita zoom in kepada video 4K, memang clear. 2.7K boleh nampak ada sikit kekurangan kalau kita zoom in video lah. Tadi itu pagi, sekarang kita tengok malam punya footage. Kita start from N5 Dual. N5 Dual fungsi kan, dia pakai night viz teknologi. Actually fungsi ini kan, dia akan macam terangkan tempat lokasi yang kalau dia punya cahaya tak berapa bright sangat. Jadi overall punya video kita boleh nampak it's quite balanced. Yang untuk 70MAI pula, yang malam punya recording fungsi, dia yang pakai 70MAI Night Owl Vision. Tapi ada sikit problem lah, iaitu warna dengan pixel mereka. Jadi saya pun letak side by side bagi korang tengok untuk dua-dua punya recording, korang lagi suka yang mana. Kalau 4K dengan 2.7K kan, actually memang dapat beza.
Kita zoom in, kalau let's say kita nak tengok tempat yang lagi jauh, kita boleh nampak yang 70MAI dia punya pixel lagi pixelated lah. Dua-dua dashcam ni ada dilengkapi dengan fungsi loop cycle recording, iaitu bermaksud dua-dua dashcam ni akan automatic override video footage yang lama kalau dia punya SD card storage sudah jadi penuh. Okay, tapi untuk N5 Dual ini kan actually dia bagi lebih banyak storage sebab SD card size dia kan boleh guna sampai 512GB. Berbanding dengan A510, dia hanya bagi support hingga 256GB sahajalah. Itu beza antara dua dashcam tu. Actually kalau berbanding dengan storage dua-dua dashcam ni kan, N5 Dual bagi lagi sikit kebaikan. Untuk dashcam N5 Dual, actually dia ada built-in 32GB emergency recording, iaitu panggil eMMC storage. Biasanya dashcam dapat record dua video, normal punya recording dan juga emergency recording. Normal punya recording, dashcam akan simpan dekat SD card. Kalau untuk emergency recording, dashcam N5 Dual akan simpan dekat internal storage dia yang sebanyak 32GB. So yang ni merupakan satu backup. Let's say kalau tiba-tiba ada orang cabutkan SD card ataupun SD card ada problem, N5 Dual dashcam masih dapat backup kita punya video. Jadi yang ini merupakan salah satu fungsi bagus untuk dashcam N5 Dual lah. Manakala untuk A510 dia tidak dapat fungsi built-in eMMC. Untuk fungsi GPS, kalau di built-in dalam dashcam, mereka akan bagi kita tengok kereta kelajuan, dapatkan exact punya driving data dan juga kita dapat tengok kita punya kereta pernah pergi tempat mana. Kita boleh tahu kita punya tempat lokasi, panggil apa melalui fungsi GPS dalam phone kita. Jadi untuk dua-dua dashcam, mereka punya GPS fungsi memang dapat beza lah. Okay, jadi sekarang kita start from dashcam N5 Dual punya fungsi GPS lah. Untuk N5 Dual, dia pakai DDPAI eksklusif punya SR feature yang kita panggil Sense Reality. Fungsi itu kita boleh nampak macam satu visual effect yang dekat corner sana kita boleh nampak kereta kelajuan. Lagipun kalau depan ada kereta, kita juga boleh nampak mereka punya kelajuan dan juga jarak distance yang daripada kereta kita. Manakala untuk dashcam A510, actually dia bagi fungsi GPS version juga, tapi ada beza lah. Dia tak ada overlay macam tengok kereta kelajuan lain. Dia hanya tunjukkan kereta kelajuan sendiri dekat corner sana dan juga ada koordinat. Jadi guys, satu lagi fungsi yang bagus untuk dashcam N5 Dual ialah actually dia ada built-in fungsi voice control lah. So let's say lah kalau dekat depan kita nampak ada awet-awet cantik, ada apa-apa yang menarik kan, kita hanya cakap take photo. Dia boleh ambil gambar. Sini akan nyala hijau lah. Okay, alright. So manakala untuk A510 dia tak support fungsi voice control. Jadi dua-dua dashcam ni berasingkan gunakan aplikasi mereka, DDPAI app dan juga 70MAI app. Connect dashcam ni menggunakan fungsi built-in Wi-Fi dalam dashcam kita. Kalau untuk 70MAI, dia ada option untuk turn on and off hotspot dia. Tapi untuk DDPAI, dia punya hotspot once kita start dashcam ni, dia akan sentiasa on. Walaupun kelebihan A510, dia terdapat satu screen display yang bagi kita tengok video playback. Tapi masa kita nak download video dua-dua dashcam ni kan, kita pun perlu gunakan phone. Untuk dashcam N5 Dual, dia pakai 5G Wi-Fi. Bagi kita tengok video playback lagi smooth, buat setting lagi cepat, download video memang instantly sahaja. Jadi seterusnya, untuk parking monitoring, dua-dua dashcam ni mereka pun support 24 jam parking monitoring, tapi yang perlu add on kabel hardwire kit lah. Biasanya hardwire kit kita boleh pasang kat fuse box kereta, tapi untuk N5 Dual pula actually dia terdapat satu bundle yang sekali dengan OBD hardwire kit lah. So OBD hardwire kit ni pasang plug and play sahaja. Kita hanya plug and play dekat kereta OBD port. Biasanya kita boleh jumpa dekat bawah steering kereta lah. Kalau korang tak tahu dekat mana, korang boleh search dekat internet, tengok kereta model OBD port dekat mana. Dia akan gunakan power yang daripada bateri kereta. Masa parking, bagikan dashcam kita continue recording. Manakala untuk 70MAI A510, actually dia pun support hardwire kit mereka. Yang fungsi hardwire kit juga bagi recording 24 jam. Untuk 70MAI A510 pula, dia terdapat satu 4G hardwire kit juga, yang itu kita boleh masukkan SIM card. Lagipun kita boleh tengok secara live. Kita boleh tengok on live punya recording. Okey, tapi yang itu ada sikit extra cost. Untuk yang DDPAI N5 Dual pula, masa parking dia juga terdapat satu radar module. Yang itu radar module merupakan satu advanced feature masa parking monitoring. Radar itu macam satu sensor, dia akan detect depan dan belakang punya motion yang akan memperolehkan AI parking monitoring. Yang mana akan jadi korang punya pilihan, DDPAI N5 Dual ke ataupun 70MAI A510. Untuk N5 Dual, rakaman yang lebih tinggi, voice control fungsi, lagi convenient untuk ambil gambar, built-in emergency recording, itu menjadikan satu backup. Bateri super capacitor boleh tahan panas sampai 70°C atau 70MAI A510 dengan feature yang mencukupi untuk kebanyakan driver.
Especially untuk pengguna yang sukakan dashcam yang terdapat display tapi tak ada 4K resolution walaupun harga dia sama dengan N5 Dual. Jadi guys, itu sajalah feature-feature dan juga cara guna untuk dua-dua dashcam tersebut. Yang mana satu adalah kegemaran korang semua, boleh komen dekat bawah situ bagi tahu saya. Ataupun kalau sesiapa sudah pilih yang mana satu jadikan pilihan dashcam anda, boleh komen dekat bawah situ pendapatan anda. Jadi itu sajalah video hari ini. Kalau korang sukakan video ini, jangan lupa bagi like dan share dan juga follow kita punya channel. Kita akan jumpa lagi dekat video yang seterusnya. Bye bye.